Hello? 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 Saya ada home call tadi. Apa bunyi huan lah tu? Kau ni. Hari! Aku call-call banyak kali dah ni. Sorry, Dua Grey. Aku tertidur lah tadi. By the way, mana kau main jambang? Oh, jambang aku potong itu sebab nak pergi dinner. Tapi itu bukan point dia. Aku just nak cakap dengan kau, ini adalah last mission kau. Last mission? Nah, last mission kau ni. Aku nak kau pergi ke Gryffindor Common Room tu. Lepas tu, ada beg hitam kat situ tau. Kau ambil beg hitam tu. Lepas tu, bawa pergi ke hottest place in Zagazig. Hottest place in Zagazig? Hottest place in Zagazig! Tapi kan, hottest place in Zagazig tu kat mana? Ha, takpelah, apa-apa pun aku kena siap dulu. Jom. Mungkin kan ke? Harus kan kena. So I guess this is it. The Gryffindor Common Room. Password? Kapun Medusa? Yes, Mr. Potter, we've been waiting for you. Gelap betul lah bilik ni. Wei, mak kau! Aduh, terpaksa gunakan wang lah. Lumos! Ini yang barang-barang time dinner first tu. Okay. Ini yang dinner second tu kan? Best lah. Ini yang kita cari. Alright. Hottest place in Zagazig? Kat mana tu? Takpelah, kita ikut arah sana. From the beginning. Hey, Potter. Malfoy. Kau nak pergi mana, Potter? Kau tu, pergi tangkap dia. Aku nak kau tangkap dia. Astaghfirullahalazim. Pergi. Aku nak kau tangkap dia. Dah, Malfoy. Aku tak ada masa nak layan kau. Aku ada benda lain nak buat.
tu dah arwah. Malfoy pun dah hilang tak ke mana. Bolehlah aku sambung balik tugas aku. Lagi Malfoy ni. Jom. Kita selesai ke benda ni. Sekarang juga. Okay, let's do this. The right way. Ajak aku lawan. Aku dah ada misi ni. Tapi kat mana sekarang ni? Mana dia hotel space kat Zagazik tu? Ha. Expecto Patronum. Ha, kau panggil aku ya? Apalah kau macam pelik sangat. Aku panggil Expecto Patronum ah. Ha, betul lah tu. Bukan patut kau macam kena glowy-glowy ada glitter-glitter ke? Biasalah, aku dah senang ada duit bajet. Oh, ya. Yeah. Ah, kau nak tahu jalan kan? Ah, ya yeah, tu. Okey. Kau terus ke sini. Sana. Right. Then belok kiri. Alright. Jumpa jalan besar. Okey. Terus je. Oh, faham. Okey. Okey, mesti eh. Ya, sama. Eh, kak, kau buka pasal hilang kau. Kena gimana? Ah, biasa tak ada bajet. So, ni lah the hottest place in Zagazik tu. Aku dah dapat tiket dah. Korang boleh lagi. Minum apa tu abangnya? Ni minum ni. Eh sayang. Kau ingat tak masa kita first year tu, masa tu kita sama kelas. Ya, aku tak ingatnya. Masa tu abang dan Harry selalu kata sayang. Lepas tu cakap saya ni acah kepala juga. Eh, ya ke? Yang mana? Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Stop it! It's not Leviosa, it's Leviosa. If you're so clever, go on, I'll say it.